Putar. Putar sini. Oke. Putar sini. Coy. Oke. Mei, putar. Oke. Sini. Mei, Coy. Balik sini. Sini. Mei. Sini, Mei. Oke. Sini. Sini. Oke. Sini lagi. Mei, Joy, sini. Joy. Sini lagi. Oke. Jangan terbang, Mei, Joy. Ya, sini. Oke. Sekali lagi ya. Sekali lagi. Ayo, Mei, Joy. Sini. Oke. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi ya Lur dengan saya Mas Encis. Oke, pada kesempatan kali ini saya mau memberi makan Joy dan Amei sekaligus ditemani oleh Jini dan Juna ya. Oke, dan sambil sedikit melatih ya, melatih Joy dan Amei. Siapa tahu mereka mau ya. Oke, putar, berputar. Ayo Joy. Amei. Putar. Oke. Sini aja Joy. Ya. Oke. Putar. Putar sini. Oke. Putar sini. Joy. Oke. Mei, putar. Oke. Ayo, putar. Joy. Putarnya sama Joy. Jangan terbang Joy, turun Joy. Oke, putar. Putar Joy, putar. Putar, oke. Pintar. Putar lagi. Coy, putar. Putar sini. Ya, oke. Okay. Putar. Sini. Oke. Okay. Sini, Joy. Mei. Joy. Turun, Joy. Oke. Okay. Sini. Oke. Okay. Sini, Joy. Mei. Mei, Joy. Sini, Joy. Sini, Joy. Oke. Sini. Ya. Bentar. Sini. Sini. Oke. Eh, Joy, Mei. Sini. Balik lagi sini. Oke. Sini, Joy, Mei. Joy. Mei. Oke. Joy. Mei, Joy. Oke. Mei, Joy. Sini. Oke. Ayo, Mei, Joy. Sini. Oke. Sini. Mei, Joy. Balik sini. Sini. Mei. Sini, Mei. Oke. Sini. Sini. Oke. Sini lagi. Mei, Joy, sini. Joy. Sini lagi. Oke. Jangan terbang, Joy. Eh, Mei, jatuh, Mei. Mei, sini, Mei. Itu malah pindah ke sana mereka ya. Sini, Mei, Joy. Ya, sini. Oke. Sekali lagi ya, sekali lagi. Ayo, Mei, Joy. Sini. Oke. Cukup sekian ya untuk video kali ini, dan saya ucapkan banyak terima kasih, dan saya tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.